Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allah ta'ala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah wa syukurillah, ayahanda bonda para jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti biasa kita menyambung kembali perkongsian perbahasan ilmu kita berkenaan dengan hukum hakam sembahyang berjemaah. Kita telah masuk pada syarat-syarat qudwah solat berjemaah, yang mana kita, kalau tidak salah saya, kita pada pertemuan yang lalu itu kita berhenti pada syarat qudwah yang ketiga, yaitu makmum wajib mengikut imam. Kamu gitu sampai situ kan tuh? Yang kita bilang makmum kena mentakhirkan takbiratul ihram. Jangan tinggal lebih daripada imam 2 rakaat, 2 rukun fi'li kan, itu kan. Maka itu sudah selesai ya. Maka malam ini kita masuk kepada syarat qudwah yang keempat. Yang keempat ini mudah sajalah. Mudah saja. Mudah faham sebab dia ringkas saja. Apa dia syarat qudwah yang keempat dalam sembahyang berjemaah? Maka bila kita sembahyang berjemaah, syarat solat berjemaah itu qudwah, ikutan di antara imam dan makmum itu. Yang keempatnya, hendaklah makmum mengetahui pergerakan imam. Itulah syarat yang keempat. Syarat yang keempat ini mudah saja. Makmum itu mesti mengetahui pergerakan imam. Pergerakan apa Ustaz? Pergerakan solat. Bila imam qiyam, bila imam ruku', bila i'tidal, bila sujud, duduk di antara 2 sujud, kalau tambah rakaat lagi, rakaat kedua, ketiga, keempat, duduk tahiyat awal, itu semua makmum mengetahuinya. Maka itulah kata Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, disyaratkan untuk sahnya ikutan dalam sembahyang berjemaah itu ialah makmum mengetahui segala perpindahan pergerakan dalam solat orang yang menjadi imam. Maka itu syarat sah dia. Makanya kalau kita tidak tahu, tidak sah lah kita ikut imam tu. Sama ada kedua-dua imam dan makmum itu menunaikan solat di dalam masjid ataupun selain daripada masjid, ataupun sebahagiannya di dalam masjid, sebahagian di luar masjid. Maka asal namanya kita berjemaah, hendak kiralah kita tuh berada di mana pada ketika itu. Kita ikut imam tuh. Adakah pada ketika itu mungkin kita di dalam masjid bersama-sama dengan imam? Ataupun mungkin kita berjemaah itu imamnya di dalam masjid, kita di luar masjid, atau imam di luar masjid, kita di dalam masjid? Ataupun kita bersembahyang jemaah bukan di dalam masjid, mungkin kita sembahyang jemaah di padang. Maka syaratnya tetap sama, yaitu apa dia Ustaz? Makmum itu mesti mengetahui pergerakan imam. Jadi bagaimana pengetahuan itu? Itulah yang telah disepakati oleh para ulama kita. Maka ulama mazhab Imam Syafi'i mengatakan terhasillah pengetahuan makmum itu dengan beberapa perkara. Makanya makmum itu kira sah lah ikutan dia sekiranya dia dapat mengetahui pergerakan imam itu dengan mendengar suara imam. Dia dengar. Dia tidak nampak pun imam, tapi dia dengar. Maka kalau kita tanya, kita ikut imam, macam mana kita tahu imam berpindah? Saya dengar Ustaz, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Dia tahu.
Maka imam sedang ruku dia tahu, imam sedang sujud dia tahu. Kenapa? Dia tidak nampak imam, tapi dia dengar suara imam, maka boleh juga. Ataupun orang itu yang nampak imam itu confirm lah, bahkan pengetahuan nampak imam itu confirm, tapi baik kita cerita. Ataupun mungkin boleh juga dikira sah lah, sekiranya makmum itu mungkin tidak mendengar suara imam. Nah, dia tidak nampak imam dan dia tidak dengar suara imam, tapi dia masih boleh mengetahui pergerakan imam berdasarkan makmum yang berada di depan dia. Nah, mungkin makmum yang di depan itu kasih kuat suara kah, jadi mau balik ke apakah, ataupun dia nampak, mulai pengetahuan dia melihat makmum itu. Nah, maka pada ketika itu seorang makmum mengetahui pergerakan imam berdasarkan makmum yang berada di depan dia pun boleh juga, tidak ada masalah.